الكتاب الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Habibina wa syafi'ina wa zukhrina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'd. Tuan Imam, Tuan Bilal, tuan-tuan, puan-puan sidang hadirin, hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah kita dapat bertemu pada malam ini ya sebagai saya menggantikan Ustaz Syaikhan yang tidak dapat hadir pada malam ini, musibah banjir. Jadi tajuk yang saya pilih pada malam ini ialah tentang musibah juga, iaitu musibah dunia dan musibah dalam beragama. Ya? Musibah dunia dan musibah dalam beragama yang saya petik daripada buku saya ni, Tazkirah Jiwa ni, tajuk yang ke-128 ya. Okey, bila kita menyebut tentang musibah dan kebetulan sekarang musim hujan, banjir ya, yang telah banyak harta benda musnah, ada juga jiwa yang terkorban dengan musim banjir yang berlaku sekarang. Okey. Jadi secara umum bila sebut musibah ialah sesuatu yang boleh memberikan kesan yang tidak baiklah pada pandangan manusia terhadap dirinya. Contohnya dia mungkin stres, dia rasa tak sabar, dia rasa pelbagai perasaan yang tidak baik dalam jiwanya yang dibimbangi kalau tidak dijaga dengan betul dia akan bawa kepada perkara-perkara yang lebih besar lah. Itu secara umum makna musibah ya. Okey. Musibah ni perkataan bahasa Arab. Bahasa Arab, sesuatu yang menimpa kita yang memberi kesan wa imma jangka pendek wa imma jangka panjang. Okey. Dan musibah yang pertama tersebut tadilah musibah di dunia. Berdasarkan kepada firman Allah Subhanahu Wa Taala ayat suratul Baqarah ayat 155 dan 156 yang kita biasa dengar ayat ni ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wala nabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 155 156 surah Al-Baqarah. Ini tentang musibah duniawi, musibah di dunia ya. Terjemahan dia, dan sesungguhnya kami akan menguji kamu dengan sedikit perasaan takut dan dengan merasai kelaparan dan dengan berlakunya kekurangan dari harta benda dan jiwa serta hasil tanaman. Dan berilah khabar gembira kepada orang-orang yang sabar, iaitu orang-orang yang apabila mereka ditimpa oleh sesuatu kesusahan, mereka berkata, sesungguhnya kami adalah kepunyaan Allah dan kepada Allah jualah kami kembali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Okey. Ayat ni Allah Ta'ala mulakan dengan kalimah wala nabluwannakum. Kalau kita belajar bahasa Arab, dia ada lam dekat depan tu, ada nun yang bersabdu, maknanya satu benda yang confirm Allah akan uji. Okay, setiap orang tu akan diuji, tapi tak banyak pun. Nak sebut bisyai'in, sikit je. Daripada apa dia? Ketakutan, lapar, kekurangan harta, jiwa dan hasil tanam-tanaman. Berlaku tak pada kita? Berlaku dalam konteks musim banjir, pokok yang ditanam musnah. Okey, rumah-rumah yang dibina sekian lama habis hanyut di air banjir dan pelbagai lagi.
So itu ujian daripada Allah Ta'ala yang Allah nak uji kita. Tahan tak dengan sedikit musibah yang menimpa kita? Tahan tak? Nak pula kena ditakdirkan malam raya, rumah terbakar. Apa perasaan kita? Dengan persiapan raya semua dah ada belakang, tiba-tiba terbakar rumah malam tu. Apa perasaan kita? Okey, senang tak nak hadapi benda tu? Payah kan? Payah. Ataupun kita baru beli kereta, baru lagi beli kereta, tiba-tiba hilang. Tahan tak dengan ujian tu? Okey, Allah kata walanabluwannakum. Okey, dia Allah beritahu dalam konteks musibah dunia ni, bila berlaku demikian, apa yang diucapkan oleh mereka? Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi ucapan itu sebagai satu peringatan kepada kita bahawa apa saja yang kita ada ni hakikatnya daripada Allah Ta'ala. Jiwa kita juga, diri kita, kehidupan kita daripada Allah Ta'ala, dan kita akan kembali juga kepada Allah Ta'ala. Okey? Jadi ayat ni bukan hanya tentang mati ya. Jangan terkejut pula esok dengar kawan kita masuk hospital COVID, ziarah dia, ataupun kita hantar WhatsApp ke dia, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Terkejut dia. Tak mati lagi, baru sakit. Okey. Jadi ayat ni dalam apa situasi berbentuk musibah, wa imma melibatkan kematian, wa imma melibatkan kehilangan dan sebagainya, boleh diucapkan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Okey, saya nak tanya soalan. Kalimah inna lillah ni dipanggil apa nama glamour dia? Nama glamour dia. Okey, kalau kita ucap auzubillah, dia panggil isti'azah kan? Isti'azah. Kalau bismillah panggil basmalah, nama glamour dia. Kalau alhamdulillah dipanggil hamdalah. Tapi kalau innalillah dipanggil apa? Nama glamour dia. Tak tahu kan? Tahu kot. Bahasa Arab sebut dia panggil istirja. Istirja. Okey? Okey, kita sebut istirja, sebutlah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu dia punya nama glamour dia. Ya? Okey, kita dengar sahabat kita timpa musibah, kita ucapkan istirja, kita ucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya? Okey. Ucapan ini telah juga diajar oleh baginda sallallahu alaihi wasallam dalam peristiwa ketika kematian suami kepada Ummu Salamah, Abu Salamah ya. Saya pernah cerita kisah ni ketika dalam peristiwa hijrah lah. Okey. Lepas meninggal, dapat berita meninggal ni, Nabi mengajarkan kepada Ummu Salamah satu doa yang dimulakan dengan lafaz istirja. Okey, Nabi ajar apa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kemudian di hujung tambah lagi, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li, ataupun wa akhluf li khairan minha. Okey, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kemudian tambah di hujungnya, Allahumma ajirni fi musibati wa akhluf li, ataupun wa akhlif li khairan minha. Tak hafal kan? Tak hafal istirja hafal kan? Istirja hafal. Jadi tak hafal kan? Kena belilah buku ni. Dalam buku ni saya tulis ya tentang tu. Okey. Apa maksud dia? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kemudian Nabi ajar lagi, Allahumma, wahai Tuhanku, dia ajar ke Ummu Salamah ya. Ajirni, berikan ganjaran pahala fi musibati, pada musibah yang menimpa aku. Ya Allah, berikan ganjaran pahala kepadaku pada musibah yang menimpa aku. Okey, wa akhlif li, dan gantikan, okey, bagiku khairan, sesuatu yang lebih baik, minha, daripada musibah tersebut. Saya ulang balik ya. Kalau tak ingat yang Arab, terjemahan dia, ya Allah,
berikan pahala kepadaku pada musibah yang menimpa aku dan gantikan bagiku sesuatu yang lebih baik dari musibah tadilah, musibah yang menimpa tu. Sebenarnya lepas ni kalau kita ditimpa musibah apa-apa sajalah, kita ucapkan lafaz ni. Ya? Boleh? Tak ingat tak? Ha? Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha, ataupun wa akhlif li khairan minha. Tak ingat? Bahasa Arab terjemah dia. Ya Allah, berikan pahala kepadaku pada musibah yang menimpa aku dan gantikan bagiku sesuatu yang lebih baik daripada musibah tadi. Okey? Mungkin kereta hilang, tapi Allah gantikan yang lebih baik. Mungkin bukan kereta, tapi gantikan yang lebih baik daripada kereta. Okey? Jadi itu kita minta kepada Allah SWT, dan perkara ini berlaku pada siapa? Makbulnya doa ini berlaku kepada Ummu Salamah yang akhirnya telah dijadikan isteri oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Okey? Abu Salamah baik dah, sahabat. Tapi lepas meninggal, Ummu Salamah amalkan doa ni. Ummu Salamah dapat kahwin dengan baginda sallallahu alaihi wasallam dan diangkat martabat sebagai Ummul Mukminin. Jadi Ummu Salamah salah seorang daripada isteri baginda sallallahu alaihi wasallam dengan berkat diamalkan doa ni. InsyaAllah mudah-mudahan kita akan dapat kebaikan lah. Okey. Itu secara umum musibah di dunia. Itu bahagian pertama ya. Okey. Jadi kita minta mudah-mudahan dalam suasana banjir pada hari ini kita juga ingat pada Allah Ta'ala dan sabar dengan musibah yang menimpa, dan kita minta Allah gantikan yang terbaiklah insya-Allah. Okey, bahagian yang kedua, saya nak panjang sikit tentang bahagian kedua lah. Musibah dalam beragama. Ni mungkin jangan dengar tak? Dengar musibah dunia je. Musibah sakit, hilang, kematian. Tapi apa pula musibah dalam beragama? Ini macam pelik, macam tak pernah dengar musibah dalam beragama. Okey. Musibah dalam beragama pula bermaksud sesuatu yang menimpa seseorang lalu memberi kesan buruk dalam menghayati agama, seperti kemaksiatan, murtad, dikalahkan oleh musuh dan sebagainya. Musibah ini adalah sebesar-besar musibah kerana ia boleh merosakkan dunia seseorang dan rugi di akhirat. Maksudnya, bila sebut musibah dalam beragama, dibimbangi perkara yang kita buat itu menyebabkan kita mendapat keburukan ataupun yang lebih malang, nasib malang di akhirat Allah Subhanahu Wa Taala. Dan perkara ini dalilnya daripada hadis baginda SAW. Nabi kata apa? Dan hadis ini telah pun jadikan doa ya. Wala taj'al musibatana fi dinina. Wala taj'alid dunya akbar hammina, hingga akhirlah. Dia pangkal hadis sebut wala taj'al musibatana fi dinina. Ini boleh amalkan doa ni. Wala taj'al musibatana fi dinina, maksudnya ialah dan janganlah engkau jadikan musibah yang menimpa kami dalam agama kami. Okey? Ya Allah, jangan engkau jadikan musibah yang menimpa kami dalam agama kami, bermaksud perbuatan-perbuatan yang melambangkan kitanya longgar ikatan agama yang juga merupakan musibah kepada kita. Ada beza kan? Tadi melibatkan harta benda, nyawa. Yang ini dalam konteks kita berpegang kepada agama tu macam mana? Kalau longgar pegangan agama, bermaksud kita sedang ditimpa oleh satu musibah yang parah lah, yang berat. Ya, apa contohnya? Okey. Di antara musibah dalam beragama, sebagaimana doa tadi, Allah wala taj'al musibatana fi dinina, itu ialah pertama, syirik kepada Allah Ta'ala dan melibatkan diri dalam perkara bid'ah dan khurafat. Okay, musibah dalam agama paling besar sekali ialah kalau orang itu syirik kepada Allah Ta'ala. Dan di samping itu, ataupun orang lain melibatkan diri dalam perkara yang bid'ah dan khurafat. Kenapa syirik dipanggil musibah yang paling besar sekali? Siapa yang syirik, apa nasib di akhirat esok? Neraka Allah Ta'ala.
bermakna dia dapat nasib malang di akhirat dengan sebab syirik di dunia. Itu satu musibah yang amat besar sekali. Na'udzubillah. Okey, kadang-kadang ada orang kejar dunia, okey, dia nak kejar dunia, sanggup menggadaikan akidah dia, na'udzubillah. Akhirnya dia dapat balasan kerugian yang besar di akhirat Allah Subhanahu wa taala, dan yang lainnya ialah kalau dia juga buat benda yang bid'ah dan khurafat. Okey? Banyak dah buat benda khurafat, banyak. Okey? Benda-benda yang boleh menjuruskan kepada, mungkin boleh bawa kepada syirik. Benda khurafat ni benda yang dibuat yang juga boleh bawa kepada syirik. Contoh puja kubur, apa ni, minta nombor ekor kat kubur. Okey, macam-macam tak? Benda tu boleh bawa kepada syirik. Percaya kepada biawak masuk rumah kena buat pulut kuning, takut datang dia tak baik. Okey, na'udzubillah. Okey, jadi ini yang paling besar sekali kita bimbang ialah musibah dalam beragama kalau kita syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan juga melakukan yang bid'ah dan juga khurafat. Itu yang pertama ya. Okey, yang kedua, musibah dalam beragama juga merangkumi orang yang mengabaikan ibadah. Dia mengabaikan ibadat, tenggelam dalam maksiat dan suka ikut syahwat. Okey. Dia mengabaikan ibadah, okey, tenggelam dalam kemaksiatan dan suka ikut syahwat. Okey. Sebagai contoh, dalam konteks ibadah, iaitu mengerjakan solat berjamaah, ada seorang ulama kata ulama ni dia terabai sedikit menunaikan solat berjamaah, mungkinlah ada urusan apa-apa. Apa kata dia? Musibah dalam beragama lebih besar dari musibah dunia. Dia kata musibah dalam beragama, kalau longgar ikatan ibadat, kalau syirik, lebih besar daripada musibah dunia. Okey. Contoh dia kata, sewaktu anak perempuanku meninggal dunia, aku telah diberikan ucapan takziah lebih dari 10,000 kali. Kata ulama ni, masa anak perempuan dia meninggal, dia dapat ucapan takziah 10,000 kali. Macam kita lah, mungkin ada ahli keluarga meninggal, orang tu hantar WhatsApp, ucap takziah di atas pemergian almarhum, almarhumah contohnya. Saya nak tegur sikit ya, kalau bahasa Arab, salah sebut Allah yarham Muhammad bin Ahmad, Allah yarhamah Fatimah binti Muhammad. Tak betul kalau bahasa Arab lah. Salah sebut Allah yarham, salah sebut Allah yarhamah. Yang betulnya Allah yarhamuhu kalau lelaki, Allahu yarhamuhu. Kalau perempuan, Allah yarhamuha. Okey? Itu yang betul je. Tapi sebab dah dimasuk dalam kamu dewan, jadi Allah yarham, Allah yarhamah. Mari mana tak tahu. Ya? Tapi yang lebih mudah, kita gantikan dengan lelaki almarhum, perempuan almarhumah. Itu yang lebih tepat. Jangan sebut lagi si fulan tu lelaki, Allah yarham. Salah ya. Kalau sebut Allah yarham boleh, tapi sebut Allahu yarhamuhu. Kalau perempuan, Allah yarhamuha. Itu yang tepatnya. Ataupun almarhum ataupun almarhumah. Ya? Okey, balik pada cerita ni. Bila anak perempuan dia meninggal dunia, dia mendapat ucapan takziah 10,000 kali. Ulama besar, kita berapa kali dapat ucapan takziah? Bagi sehari dua tak? Dalam Facebook penuh takziah dalam WhatsApp penuh. Lepas tu tak ada tak? Tak ada Okey. Sambung lagi, dia kata apa? Tetapi tak kala aku terlepas solat berjamaah, tiada seorang pun mengucapkan takziah kepadaku. Pelik Tetapi tak kala aku terlepas solat berjamaah, tiada seorang pun mengucapkan takziah kepadaku. Apa maksud dia? Dia terabai, terlepas solat jemaah. Tak ada seorang pun yang berikan peringatan. Dia gunakan kalimah takziah lah. Ruginya tak dapat pergi masjid. Tak ada seorang pun ucap je tu.
Macam kita lah. Meninggal ahli keluarga, orang ucap takziah pada kita, tapi bila kita terlepas, tak dapat pergi masjid, terlepas berjemaah, ada tak orang kata rugi je tak pergi semayang masjid? Ada tak cakap gitu? Tak ada? Tak ada. Sebab kita lebih nampak kepada musibah dalam konteks dunia. Tapi musibah dalam konteks ibadat kita yang merugikan kita kalau kita tak terabai melakukan ibadat tadi. Terlepas solat berjemaah, takziah lah. Lepas ni boleh tak kita tak nampak masjid tadi, takziah lah, tak datang masjid. Pelik orang tak? Takziah lah, tak mari subuh semalam. Pelik? Pelik. Maksudnya ialah kita nak beri peringatan kat dia, ruginya tak dapat datang masjid berjemaah. Ya? Okey. Itu yang kedua, ya, dalam konteks ibadat ataupun bergelumang dengan kemaksiatan. Okey, yang ketiga, dikira musibah juga orang yang tidak merebut peluang untuk melakukan ibadat secara serius dalam musim-musim ketaatan. Ya? Tidak merebut peluang untuk melakukan ibadat secara lebih serius dalam musim-musim ketaatan. Contoh dia, sewaktu Ramadan datang, dia mensia-siakan peluang dalam bulan Ramadan. Masuk bulan Ramadan, dia sia-siakan peluang. Melipat gandakan solat, qiyam, bersedekah, berdoa, tilawah Quran dan sebagainya. Dia lebih tumpukan kepada bab makan minum je. Rugi tak? Rugi. Okey, sama juga. Bila pergi haji, pergi umrah, dia lepaskan peluang nak pergi tu payah. Bila sampai sana, dia lepaskan peluang untuk buat ibadat sungguh-sungguh. Dia lebih sibuk nak shopping. Ini pengalaman saya lah. Dekat, belum terbang lagi kat Malaysia. Ustaz, dekat Mekah kat mana nak beli jubah ni? Belum terbang ke Mekah lagi ni. Dekat KLIA, Ustaz, nak beli jubah kat mana? Ustaz, ramai pesan jubah ni. Dia fikir buat jubah dulu. Okey? Fikir nak beli kurma kat mana. Rugi tak? Dia tu benda sampingan je. Tapi bila Allah jemput hadir ke Mekah Madinah, pergi buat umrah ziarah, rebut peluang. Okey? Kalau tidak, boleh ucap takziah kat dia. Rugi kamu. Ramadan dulu kamu tak pulun sungguh-sungguh, dah rugi kamu. Habis Ramadan. Okey? Kamu sedar pukul 3 pagi tak bangun qiyam, rugi kamu. Okey? Waktu qiyam ni, waktu sujud, waktu yang paling dekat dengan Allah Ta'ala, kalau kamu minta macam-macam, tapi kamu tak buat, tak bangun. Musim hujan, sejuk, pergi toilet, buang air, sambung tidur lagi. Rugi tak? Boleh ucap takziah kat dia? Rugi. Okay? Jadi benda tu kita jangan lepaskan peluang untuk beramal pada musim, sama ada dalam konteks tahun, bulan, minggu, hari, masa, pulun sungguh-sungguh. Okay? Mudah-mudahan Allah terimalah. Okay, berikutnya. Yang keempat. Antara musibah dalam beragama ialah tidak bersabar apabila ditimpa musibah dunia. Okey, tidak bersabar apabila ditimpa musibah dunia, bahkan dia tidak redha dan mempersoalkan Allah terhadap musibah yang menimpanya. Okey, ini hubungan antara musibah dunia dengan musibah agama. Bila Allah Taala timpakan musibah dunia, contohlah macam banjir, kematian haiwan contohnya macam-macam, dia tak sabar. Dia tak redha. Bahkan yang berat, dia mempersoalkan pula, komplain kepada Allah Ta'ala, kenapa lembu aku mati, kenapa ayam itik aku mati, kenapa kereta aku masuk air, okay? Kenapa rumah aku tenggelam. Na'udzubillah. Berat tak? Kalau tak redha dengan musibah dunia, berat. Sebab sebenarnya itu telah pun termaktub ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tidak redha dengan ketentuan Allah Taala, bimbang-bimbang juga boleh merosakkan akidah kita. Na'udzubillah. Okey. Jadi obat kepada musibah dunia ialah sabar dan redha. Dan kata Nabi, sabar ni ketika mula-mula berlaku. Okey. Bila berlaku benda tu, terus sabar. Itu yang mahalnya. Bukan kena hari ni mau sabar, lusa baru sabar, tak. Masa mula kena tu sabar. Dan redha itu paling power sekali. Tapi orang masa baru kena tu kita
tak redha, tak sabar, komplain macam-macam, na'udzubillah. Dikata dalam hadis fi sadmatil ula, ketika mula-mula berlaku tu kita bersabar dengan ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala, itu lebih power, menandakan kuatnya iman kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau tidak, kita masih dalam konteks tak kuat lagi lah menghadapi dugaan ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, jadi kita minta, mungkin kita tak kuat, tapi kita cubalah, kita cuba bermujahadah lawan. Bila berlaku apa-apa pada kita redha dengan ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala yang tahu yang mana lebih baik untuk kita lah. Okey, mungkin Allah Taala ambil tarik nikmat ni, ada kebaikannya untuk kita, kita tak tahu. Okey, Allah Taala pilih ahli keluarga kita meninggal dunia, ada hikmatnya, ada kebaikannya untuk kita. Okey, yang kita mungkin tak tahu, tapi besar ganjaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi jangan sekali-kali tidak redha dengan musibah dunia yang berlaku kepada kita, walaupun pada hakikatnya payah nak terima. Okey, tapi itulah ketentuan qada dan qada Allah Taala yang kita kena terima dan redha. Dan kalau tuan-tuan masih ingat, saya sebut dulu apa makna sabar dalam konteks dia sabar ni ada 3 kan? Ingat lagi, sabar ketika ditimpa musibah dunia. Okey, dalam konteks beragama, sabar dalam melakukan ketaatan, sabar dalam meninggalkan kemaksiatan. Jadi 3 bahagian sabar ni kita boleh pecah pada 2. Okey, sabar dengan musibah dunia berkaitan dengan bahagian pertama musibah tadi, musibah dunia, sabar. Sabar dalam melakukan ketaatan dan sabar dalam meninggalkan kemaksiatan berkaitan dengan dalam konteks musibah dalam beragama. Okey, dalam konteks dulu kita sabar. Okey, dalam konteks sabar dengan musibah dalam beragama, kita nak buat taat kena sabar. Mana kena kuat jiwa kita. Kalau tak kuat jiwa kita, kita gagal dalam menjadi ahli ibadat. Orang yang nak melakukan ibadat kepada Allah Taala tak sabar, tak kuat jiwa kita. Okey, datang sehari 2 tu hilang pula, tak nampak. Sebab jiwa tak kuat. Sama juga kita nak tinggalkan maksiat, kena sabar juga, kena kuat jiwa kita. Betul tinggal maksiat, berazam tak nak buat, tiba-tiba kawan-kawan kita ajak kan. Dan saya tanyalah, kalau pengalaman kawan-kawan ni, minta maaf dia kata kawan-kawan yang kuat merokok, dia kata antara cabaran dia kalau berkawan ataupun member lama isap depan dia. Betul nampak kotak tu hilang, sabar dia. Betul, dia tak ada pengalaman. Betul mana faktor pengaruh tu, bau asap tu dia tak jadi hilang, sabar dia. Nak juga merokok. Payah nak tinggalkan benda yang buruk, kena sabar, kena kuat. Kalau tidak, gagal kita. Dan kalau tuan-tuan masih ingat, saya pernah beritahu dulu, dalam konteks sabar wa imam musibah dunia, sabar dalam konteks musibah dalam beragama, ingat balik. Ingat lagi kan, apa pecahan huruf sabar tu, sabrun tu? Ada 3 kan, sad, ba dengan ta kan, dengan ra, sabrun, sad, ba, ra. Okey, pertama sad tu saya simpulkan kepada silatun. Silah mana hubungan kita dengan Allah Taala. Macam disebut silaturahim kan, menyambung hubungan kasih sayang dengan makhluk. Silah kita dengan Allah Taala, nak sabar ni, nak kuatkan ni, kita kena kuat hubungan Allah Taala. Menjaga silah hubungan kita. Antaranya adalah dengan solat. Wasta'inu bis-sabri was-salah. Kuatkan hubungan dengan apa? Dengan bersolat. Solat tu maknanya silah dan juga pada solat. Kena kuat solat. InsyaAllah Allah akan jaga kita. Ya, satu. Ya. Yang keduanya, orang yang ditimpa musibah dunia dan juga musibah dalam agama ni, dia kena faham kalimah huruf ba tu ialah makna busyra. Dia akan mendapat khabar gembira pada Allah Taala. Busyra. Apa contoh khabar gembira daripada Allah kepada orang yang bersabar dalam musibah ni? Allah sebut innallaha ma'as sabirin. Innallaha, artinya Allah Taala tu ma'a bersama as-sabirin, orang-orang yang sabar. Allah bersama orang sabar, besar tu anugerah tu. Ya?
Kita ditimpa musibah, kita sabar. Dengan musibah dunia, kita nak jadi orang yang taat, tinggalkan maksiat, bersabar juga. Allah bersama mereka, bersama kita. Besar tak? Dia panggil besar, dia panggil ma'iyatullah. Allah bersama kita. Besar tu. Okey? Kalau orang jauh pada Allah Ta'ala, rugi. Tapi kalau Allah dekat dengan kita, Allah bersama kita, satu kenikmatan yang Allah bagi kepada kita lah. Ingat, innallah ma'as sabirin. Okey? Dan dalam ayat saya baca tadi yang wabasyiris sabirin, Allah juga sebut lepas Allah sebut wala nabluwannakum sampai akhir itu, Allah sebut wabasyiris sabirin, dan berikan khabar gembira kepada orang-orang yang bersabar dengan sedikit musibah dunia yang menimpa dia. Jadi satu busyra, kegembiraan, janji pada Allah Ta'ala. Jadi busyra itu bukan setakat dekat dunia. Apa contoh busyra dekat dunia? Kalau ditimpa musibah, dia sabar dengan musibah yang menimpa, dia akan diberikan ketenangan jiwa. Mungkin urusannya dipermudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dia semakin dekat dengan Allah Ta'ala, dia mungkin rapat dengan ahli keluarga, ditimpa musibah. Dengan konteks masyarakat, mungkin masyarakat saling membantu dengan musibah dunia yang menimpa dia. Itu satu busyra dekat dunia. Tapi busyra paling besar ialah ketika dipilih masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala, yang merupakan tempat yang penuh dengan nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau dia tidak sabar, rugilah. Tidak mendapat wabasyiris sabirin, dan berikan khabar gembira kepada orang sabar dengan musibah yang menimpa. Jadi kunci dia ialah kepada dalam konteks sabar dan redha. Kita boleh cakap, sabarlah, betul Cuba kita kena. Kawan kita beritahu motor saya baru beli, plate nombor CEH. Betul H? Kalau dah baru dah ada lagi. Dia WhatsApp, motor hilang, sedih sangat. Sabar. Kita baru beli kereta pula, X50 hilang. Sabar dah kita. Cakap korang sabar, mudah. Tapi kalau kita kena, belum pasti. Mungkin kita gagal. Mungkin sahabat kita lulus, kita gagal. Kita beritahu kawan kita, sabar dalam beragama, kita tinggalkan maksiat, jangan buat. Tapi kita tak sabar. Kita juga buat maksiat. Depan orang ramai, kita pijak semut pun tak mati. Tapi ketika bersendirian, kita banyak bermaksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Na'udzubillah. Depan orang tak nampak. Tapi di belakang, kita banyak melakukan kemaksiatan kepada Allah Ta'ala. Kita gagal sabar dalam meninggalkan maksiat. Kita pesan ke orang, sabar dalam konteks melakukan ketaatan. Tak nak buat taat ni, kena sabar. Orang nak kata apa-apa pun sabar. Tapi kita sabar. Kita juga banyak kelemahan. Banyak titik kelemahan kita yang mungkin menyebabkan kita semakin jauh daripada agama. Na'udzubillah. Sebab tu kita kena amalkan doa tadi. Wala taj'al musibatana fi dinina. Kita ingat panjang pun tak apa. Ambil itu je. Wala taj'al musibatana fi dinina. Itu musibah dalam agama. Dan yang tadi musibah dalam dunia ialah Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li, ataupun wa akhlif li khairan minha. Jadi kesimpulan pada malam ini, saya simpulkan ialah dalam apa jua bentuk musibah, wa imma dunia, wa imma musibah dalam konteks beragama, kita kena kuat, kena sabar, kena redha, kena banyak bergantung pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kena saling nasihat, berikan tunjuk ajar, bantu sahabat-sahabat kita untuk bersabar dengan apa yang menimpa. InsyaAllah Jadi nanti ada masa tuan-tuan balik rumah, buka balik dalam surah Al-Baqarah ayat 155 hingga 156. Dan kalau ada masa nanti mungkin dalam internet pun ada tulis doa ni yang saya sebut tadi. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha, tu amalkan, doakan. Mudah-mudahan dengan hilang sedikit daripada harta kita, Allah Ta'ala gantikan yang terbaiklah dalam konteks kehidupan kita, wa imma fid dunya wa imma fil akhirah, insyaAllah. Wallahu alam.
Sekadar itu untuk malam ni, mudah-mudahan kita diberikan kekuatan dan bersabarlah dengan mungkin musibah banjir yang dijangkakan akan hujan lagi ya sampai Selasa ya. Dan saya akan ke Kuantan yang lepas Isyak ni nak pergi ambil anak, memang tak lepas balik ya. Sebab hari Ahad dah kena hantar ke kuliah dah. Daftar anak kuliah ya, di kuliah Sabakar ya. Okey, wallahu alam, jumpa lagi pada hari Selasa depan insya-Allah. Aku qouli hadza wa astaghfirullahalazim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rashada. Allahumma akthir amwalana wa auladana wa barik lana fima a'taytana وأطل حياتنا على طاعتك وأحسن أعمالنا واغفر لنا يا الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.